Assalamualaikum. Selamat pagi. Hai semua. Mami dekat sini lagi dekat Johor. Mami nak share. Mami nak bagi tahu sebenarnya yang hari ni kan 15 hari bulan dah last day promo untuk Afira. So rutin Mami sebelum breakfast, Mami kejap lagi nak turun breakfast, minum dulu bagi cantik, sihat, bertenaga selalu. Inilah yang the one and only yang Mami amalkan. Sebab apa? Dia dah lengkap segala vitamin yang kita perlukan. So for all Afira lovers, nampak sebab all vitamin kita perlukan dah cukup lah, senang lah. Minum ni je satu hari sekali sebelum breakfast. Jadi all Afira lovers, kalau siapa nak grab, kena grab cepat-cepat. Hari ni last day promo, dapat harga jimat. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Ini juga penyelamat time raya. Sebab raya makan banyak sangat kan. Jadi dia sangat-sangat membantu untuk pelawasan kita. Okey dah, jom mula breakfast dah. Have a good day. Boleh makan. Wow. Cantik nak apa? Eh, bread butter putih. What's that bread? We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild. Now the morning is the afternoon.